Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, sekarang cikgu akan membincangkan soalan percubaan dari JPN Terengganu Trial Semuan STPM 2022. So, express 5 sin theta plus 12 cos theta in the form R sin theta plus alpha, where R is greater than 0 and 0 degrees is less than alpha, less than 90 degrees. Sketch the graph in the range 0 degrees, less than theta, less than 180 degrees. Hence, find the maximum and minimum values of the expression 1, 2, 5 sin theta plus 12 cos theta plus 15. So, let me do step by step. So, the first question. So, this is the first part. So, question number first part. So, we express, so let 5 sin theta plus 12 cos theta is equal to R. R sin theta plus alpha. Thus, we expand. Sin theta cos alpha plus sin alpha cos theta. So then we have so we regroup, we compare both sides. So then we have R cos alpha is equal to 5, equation number 1. Then we have good. Question number 2. So thus we have then to find R, we square both of the equation, then sum them up. So kita akan dapat we take out common factor. This one is basic identity, which is equal to 1. So R square multiplied with 1, we got R square equal to 169. R is equal to plus minus square root of 169, which is equal to plus minus 13. Since given in the equation, R is greater than 0. Thus, R is equal to 13. So now we need to find alpha so that we divide these two equations. We divide equation number 2 with equation number 1. Thus, we have R sine alpha divided by R cos alpha, which is equal to 12 divided by 5. So tangent alpha is equal to 12 to 5. So alpha is equal to a tangent 12 to 5, which is alpha is equal to 67.38 degrees. So since there are no condition given in the question, so we better round off
our answer to two decimal places. Hence, we answer the first part of the equation. Hence, 5 sine theta plus 12 cos theta is equal to R, which is 13, R sine theta plus 67.38 degrees. That is the first part of the equation. Now we need to sketch. So this is equation, second part of the equation. Sketch the graph in the range of this range. So based on first part, we know our value is 5 sine theta plus 12 cos theta, which is now is equal to 13 sine theta plus with 67.38 degrees. So to sketch the graph, so let me take a look on the basic of the graph. So this graph ini dia mengalami pergerakan ke kiri, iaitu macam mana cikgu tahu, iaitu daripada theta plus 67.38 degrees is equal to kosong, kita dapat theta is negative 67.38 degrees. So tanda negatif ini menunjukkan graf asal tu bergerak ke kiri, amplitude naik 13. So kalau graf sine, so ini adalah y equal to sine x, di mana amplitude dia adalah 1 dan maksimum value dia 1 dan ini negatif 1. So ini kita panggil sebagai amplitude. Okay. So sekarang amplitude ini sudah naik kepada y equal to 13. So y equal to 13 sine x. So graf itu akan jadi macam ni. Dia sepatutnya dia kelihatan tinggi lah. Tapi di sini cikgu lukis lebih kurang sahaja. So, tapi nilai ni adalah 13 dan ini adalah negatif 13. So, ini y equal to 13 sine x. So, daripada graf ini nanti kita akan bergerak, tapi kita kena lukis. Yang cikgu lukis ini adalah domain dia adalah 0 darjah less than theta less than 360 darjah. Maknanya dalam domain 180 darjah, kita hanya ada satu cycle sahaja. Okey, untuk mudah awak semua faham dan buat perbandingan, saya cuba akan lukis dua graf, iaitu graf y equal to 13 sine x dan satu lagi adalah graf y equal to soalan ini. Ini adalah x, buat tepi sikit.
senang untuk explain dan juga untuk awak nampak. Aku tidak kelihatan sangat lah. So katakan ini adalah 0 darjah, ini 90 darjah, ini 180 darjah. So sini 0 darjah, 90 darjah, 180 darjah. So katakan sebagai panduan, cikgu lukis graf ini adalah 13, ini adalah negatif 13. Amplitude graf ini sama. So ini pun 13, ini pun negatif 13. So sekarang sebagai panduan untuk mudah, so cikgu akan lukis graf y equal to 13 sin x. So maksudnya 13 ini dia punya amplitude. Okay, dia punya amplitude. Amplitude dia 13. So maksimum dia boleh pergi adalah 13. So ini adalah, sebab dia kita tengok ah, ini adalah graf untuk 0 hingga 360 darjah. Tetapi sekarang kita ambil separuh sahaja. Sini. So dia hanya ada half cycle. So ini graf dia. Tak tepat sangat, lukislah. Sepatutnya titik maksimum tu biar nampak di kawasan inilah. Sebab cikgu guna pen, takut tak terang guna pensel. Tapi dalam exam kamu mesti sketch guna pensel. Melukis graf mesti guna pensel. So maksimum value sini adalah berlaku pada ketika 90 darjah dan pada nilai 13. So sekarang graf ini dia mengalami anjakan tadi, iaitu kurang 67.38 darjah. Maksudnya kita akan tolak sini. So 90 kita tolak 90 darjah tolak 67.38 darjah, dia bergerak ke kiri, so kita akan dapat 22.62 darjah. So pada ketika 22.62 darjah ni, ia mengalami titik maksimum. So kita gerak sekitar. So kita bagi 3 senang petak ni. 60 ni 30 tolak 30 tolak 60. 50 30 bahagi 3 ni 10. So sekitar sinilah. Ada kurang eh. So maksudnya ini akan menjadi dia punya maksimum. Maksimum itu berlaku pada ketika 22.62 darjah dan nilai dia maksimum value adalah 13. So koordinat ni kita boleh tulis. So sekarang kita perlu cari nilai dekat sini. So apakah nilai pintasan pada y ni? Dia itu berlaku when x equal to 0. So when x is equal to 0, kita ganti masuk dalam persamaan ni, 13 sin 0 darjah tambah 67.38 darjah. So kita akan dapat nilai dia lebih kurang 12. Dia
11.9999 something, kita round off dia kepada 12. So lebih kurang di sini lah. So graf kita akan macam ni. So nilai ini pula dia akan bergerak ke belakang, ke depan ni, iaitu ...180 darjah kita tolak dengan 67.38 darjah. So kita akan dapat lebih kurang 112.62 darjah. So senang cerita, kita sketch saja. So 60, so sini 10, so kurang sikit, so lebih kurang dekat sini lah. So nanti graf tu dia akan macam ni. So sebenarnya nilai minimum value pun akan bergerak ke sini, tapi so dia akan lalu dekat titik di sini. So kita kena cari pintasan dekat titik ni, dekat point ni lah, pada 180 darjah tu. So when x is equal to 180 degrees, y is equal to sine 180 plus 67.38 degrees, kita akan dapat nilai dia lebih kurang -12. So bukan macam ni. So bila kita gabung sketch ni, kita akan dapat, sorry, so di sini sebenarnya dia punya minimum tu. Okay, sambung alang-alang lebih kurang macam tu lah. So ini adalah, so kita label titik ni, iaitu titik ni adalah 180 darjah -12. Titik ini adalah 0 darjah 12. So kita label titik-titik yang penting dan tulis persamaan dia, iaitu ini adalah y equal to 5 sin theta plus 12 cos theta. Ataupun boleh juga kita tulis dia sebagai y equal to 13 sin theta plus 67.38 degrees. Okay, dua-dua boleh. Salah satulah pilih. So, complete untuk sketch the graph in the range of 180 degrees. Lepas tu, untuk soalan yang berikutnya, iaitu hence find the maximum and minimum value. So, nak mencari maximum and minimum value, soalan yang seterusnya, so soalan yang seterusnya iaitu ini. Kita nak mencari maksimum dan minimum value untuk expression ini. Terlebih dahulu kita perhati soalan ini. So given 1 over 5 sin theta plus 12 cos theta plus 15. Since kita sudah tahu ...5 sin theta plus 12 cos theta is equal to 13 sin theta plus 67.38. Dan nilai ini memberi maksimum dan minimum value dia adalah, maksimum value dia 13, minimum value dia -13. So basic graph sine ini pula dia adalah minimum value dia -1 sin theta plus 67.38,
minimum maximum value dia 1. Sebab dia adalah berasal dari graf y equal to sin x. Kalau y equal to sin x, amplitude dia 1. So, minimum value dia negatif 1 dan 1. So, terus kita boleh ganti masuk dalam persamaan ini. Di mana 5 sin theta plus 12 cos theta plus 15 dia adalah sama dengan 1 over 13 sin theta plus 67.38 plus 15. So kita akan mencari untuk maksimum dan minimum value dia seperti kira. Hence 1 over 13. So apabila sin theta itu berada pada minimum value, which is nilai dia negatif 1, tambah dengan, kita tambah dengan 15, jangan lupa. So 1 is equal to negative 1. So kita akan dapat nilai dia adalah 1/2, which is 0.5. Dan apabila nilai dia mencapai pada sin theta plus 67.38 ini pada maximum value, which is nilai dia 1 tambah 15, kita akan dapat 1/28, which is lebih kurang 0.0357. So kita boleh buat kesimpulan. So nilai yang ini lebih kecil compare dengan 0.5. So ini adalah kita punya minimum value. So ini adalah maximum value. So terus sekarang kita akan menjawab soalan. Therefore, maximum and minimum value of the expression one over 5 sine theta plus 12 cos theta plus 15 maximum value equal to 1 over 28 minimum value is equal to 1 over 1 to 2 value is equal to 1 to 2. Minimum value is equal to 1 to 28. Okay, that's all. Thank you. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad.